apa? Bang, suruh ambil gambar Pak Suran, nak. Duduk sebelah dia. Duduk sebelah dia. Tak, dia tak. Duduk je, duduk je. Duduk je. Tak, tak, duduk je. Duduk elok-elok. Tak duduk kerusi tu. Duduk je. Ha. Tak, tak, tak. Duduk, duduk je. Jangan buat takut, duduk je. Tak ada lah, Pak. Ada yang punya, Pak. Eh, jangan. Relax, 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 relax. Eh, jangan abang punya sayang. Okay. Eh, kau nak makan bawang? Sama ya. Nah, abang, abang bagi dia minum. Beri. Tapi pegang straw. Eh, kau jangan, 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 jangan. Abang lucu, jangan. Nah, abang punya. Minum. Abang takut. The shop owner give JK drink. Okay.